Salam Kemanusiaan. Pada hari ini kita mengadakan satu sidang media berkaitan dengan skim pelaburan coffee machine ataupun mesin kopi. Pelabur-pelabur telah ditawarkan untuk menyertai pelaburan ini dengan cara hadir ke dalam majlis ataupun jamuan-jamuan di mana mereka dijemput oleh syarikat bersama rakan-rakannya. Di sana ada pitching, maka mereka ditawarkan dengan pelaburan. Mereka telah melabur dengan beberapa jenis pakej. Syarat untuk melabur kena ada lesen. Setelah ada lesen tu baru boleh beli coffee machine. Setelah itu mereka diberikan dijanjikan dengan pulangan dan keuntungan daripada perniagaan mesin kopi tersebut sebanyak 15 ke 20% selama setiap 3 bulan. Jadi pada peringkat awal memang mereka dapat, tetapi malangnya apabila sampai ke tahun 2021 mereka sudah tidak mendapat lagi pulangan yang dijanjikan. Malahan apabila mereka meminta untuk mendapatkan balik modal mereka, syarikat enggan berbuat demikian. Malahan meminta mereka untuk tukar modal mereka daripada mesin kopi kepada alat kediaman yang lain. Sudah tentulah pengadu-pengadu tidak berpuas hati. Kalau mesin kopi pun mereka tak dapat, apatah lagi kalau mereka menyertai pelaburan baru dengan konsep perniagaan yang baru. Mereka tidak berpuas hati dan mereka telah membuat laporan polis kerana mereka tidak pasti sama ada wang yang mereka laburkan itu benar-benar digunakan bagi tujuan pembelian coffee machine, dan adakah, di manakah, dan minta pihak polis untuk menyiasat di manakah perginya wang pelaburan yang mereka laburkan. Adakah digunakan bagi tujuan yang lain daripada tujuan perniagaan. Kesemua pengadu berjumlah lebih daripada 100 pengadu yang membuat aduan di MSO, dan maklumat tidak rasmi kita percaya bahawa ada lebih 20,000 lagi yang belum membuat aduan. Jumlah kerugian yang telah dicatatkan berdasarkan rekod MSO adalah sebanyak 4.2 juta ringgit. Dan apa yang kita minta adalah supaya pihak polis untuk membuat satu kertas siasatan di bawah Seksyen 420, 415 dan 409, siasat di bawah tipu, pedaya dan pecah amanah. Dan kita juga akan meminta membuat aduan kepada pendaftar skim kepentingan supaya dibuka kertas siasatan di bawah Seksyen 4-2 atas skim kepentingan, kerana kita syaki bahawa syarikat ini telah menawarkan satu skim pelaburan coffee machine tanpa berdaftar dengan pendaftar skim kepentingan. Dan kita juga akan membuat aduan kepada pihak badan negara jika kita boleh membuktikan bahawa syarikat ini tidak berdaftar dengan pendaftar skim kepentingan. Maknanya deposit yang dikolek ataupun dipungut oleh syarikat merupakan satu deposit haram yang boleh juga disiasat di bawah Seksyen 137-1 Akta Perkhidmatan Kewangan. Jadi pengadu-pengadu akan mengambil tindakan kepada syarikat ini, dan kita meminta kepada pihak agensi siasatan membuka kertas siasatan, seterusnya menyerahkan kertas siasatan kepada pihak Jabatan Peguam Negara bagi tujuan pendakwaan. Itu saja. Boleh elaborate sikit pasal lesen? Okey. Lesen ni, dia kata syarat untuk beli kopi kena ada lesen. So dia akan beri satu lesen. Lesen inilah kebenaran daripada syarikat untuk membeli kopi. Bermaksud dia ada package. Satu lesen boleh beli 10 mesin kopi. Jadi tanpa lesen tak boleh beli mesin kopi. Ini pun kita tak pasti apa tujuan dia, tetapi saya rasa ini tujuannya adalah untuk menyusahkan siasatan itu berlaku dengan strategi dia untuk menjadikan kes ini bukan satu siasatan jenayah. Jadi kalaulah pihak polis melihat kes ini dalam sudut yang biasa, ada perjanjian, syarikat wujud, pernah mendapat pulangan, sudah tentulah pihak polis akan mengklasifikasikan kes ini sebagai NFA. Yang kita nak minta pihak polis adalah menyiasat di luar daripada perkara ini, iaitu di manakah aliran tunai wang pelaburan yang telah dilaburkan. Adakah benar-benar berada dalam akaun syarikat, digunakan bagi tujuan pelaburan atau bagi tujuan yang lain. Pagi dan salam sejahtera. Saya ingin memberitahu kepada wartawan tentang saya kena pelaburan ini melalui kawan pada tahun 2019. Saya telah ditarik oleh ROI Return of Investment pelaburan mesin kopi, dan saya turut melabur ikut kawan saya. Sehingga tahun 2021 saya tidak terima apa-apa keuntungan lagi. So saya syaki telah ditipu dan saya pun telah buat laporan polis. So kami harap pihak polis boleh ambil tindakan dan siasat
company mesin kopi ni. So sekian, terima kasih. Dia tawarkan berapa jumlah package macam mana? Dia ada banyak package. So paling murah pun I rasa 10,000, the first lah. So 20,000 lebih pun ada, 30,000. Paling mahal dia tengoklah, depends on berapa mesin yang melabur. Satu mesin berapa? Satu mesin agak Dia ada banyak program. Ada 700 lebih ada, 800 pun ada. Tapi kurang lah. License pun tak sama harga dia. Dia bagi contoh lah, bagi contoh supaya semua orang. License dulu 2008, 2009 pun ada. Dia setiap kali punya program pun tak sama. Campur sekali lah paling murah lah. License campur kopi sekali minimum 5 mesin. Harganya lebih kurang 6,000, 5 sampai 7,000 lebih pun ada. Kalau 10 mesin punya ke atas, 10 mesin ni lah lebih kurang 10,000 sampai 11,000 macam tu pun ada. Yang ke atas tambahlah. Macam Encik ambil berapa mesin? Saya license ada 7 mesin, setiap license angkat 5 mesin, 5 mesin, 5 mesin. 15. License saya ada 7. Satu license 5 mesin. Maksud 35 kopi mesin lah. so dia ada banyak package Dia lah. ada banyak package ni. Ah. Sesatkan semua pun tak sama ni dia punya package. So Encik mabuk berapa banyak? Harga Jumlah duit yang dilapor. 40 lebih. 40 lebih ribu. 40,000. Encik pula yang wajib melapor berapa banyak? Saya agak 11,000 lah. Ada berapa lesen? Satu license Satu lesen berapa mesin? 10. Apa yang menyebabkan korang nak join laboratorium? Sebab ROI lah, return of the investment, dia sangat tertarik lah. So Apa yang ditawar? 20% per annum. 20% per annum. Skip you beli mesin, then you sewa balik. Yes. Dia bantu Respect dia bantu kami untuk sewa buat pasaran. Maksud ada orang minum, kita boleh tapak itu keuntungan lah. Oh. Dia beritahu kita macam tu lah. Kerana Malaysia ramai orang minum kopi, selama kita boleh tapak itu keuntungan. Tapi korang memang nampak lah ada mesin tu. Ada. Memang nampak. Macam Encik punya mesin dekat mana? Dia letakkan? Tak tahu. So kami tak tahu dia sewa. Dia tak ada bagi bagi siapa. tahu letak mana-mana. Location dia tak beritahu lah. Dia tak Dia bagi cakap tahu. ada lah. Ya. Kena percaya lah, ada. Maksudnya physically tak nampak lah. Physically tak nampak. Boleh nampak dekat office dia lah. Kita sendiri pun ada angka balik satu ni. Lepas tu dia bagi sesiapa kita tak tahu lah. Sekarang aku mau sewa mesin maju. Percaya tak? Dia macam tu lah, macam skim vending machine juga kan. Dia kata ada. Jadi kadang-kadang mula-mula tu dia tunjuk ada dulu lah. Berapa banyak sempat ambil keuntungan? Berapa banyak you sempat ambil you punya untung? Berapa bulan? Berapa tahun? Saya rasa 6 kali lah. 6 kali. 6 kali. Ya, tak banyak. Dia setiap Sebulan kali berapa? Setahun kalau 6 kali? Dia setiap 3 bulan sekali ni. 3 bulan sekali. Quarterly lah, quarterly. Quarterly Yes, bagi quarterly. balik lah. Ya. Berapa yang dapat tu? Macam Tak sama semua. Macam saya, 5 mesin, satu license, setiap 3 bulan angka 100 lebih. So setahun lebih kurang 500-600 macam tu. You sudah invest almost what? 5,000, 6,000? 6,000 untuk ya. Satu untuk license dengan 5 mesin lah. Encik dapat berapa sebulan? Encik beritahu. saya Dapat 6 kali. dia quarterly lah, dia bayar quarterly. So Berapa? 15 to 20% per Dapat annum. berapa? Dia tak tentu. Dia kadang-kadang 300 lebih, kadang-kadang 200 lebih, ada 400 ada macam tu. Ya.
Berbeza-beza lah. dia Ya, punya- berbeza-beza. Nampak real lah. Nampak macam mereka kan. Nampak real lah. Kerja sebagai apa? Kerja apa? Sebagai Oh, sales. Saya buat sales. Jual. Buat sales. 39. Nama you apa? Nama yang Nama-nama yang terletak. nama nak masuk dalam media apa? Hah? Nama betul ke nama situ ke? Ong. Ong. Ya. So, you lepas you dah tak dapat tu ada try contact tak? Ada. So tak dapat contact. So saya pun Tak dapat contact. tak dapat contact. Company mereka dia tolak sini, tolak sana. Ya. So is the company still running? Hmm? Company masih ada lagi lah. Surat ada. Sudah tak Surat ada. tutup kan? Ya, surat tutup. Baru saja Baru saja. Bila? Bulan lepas. tahun ini. Tahun ni. Awal tahun. Tahun. Ah. Bulan satu. You qualify for mana? You buat report Company kat mana? dekat Kinara, Bandar Kinara. So company ni tutup sebab dia disu civil case lah. Dia sudah wind up. Dia sudah wind up. Macam you yang sebenarnya. You dapat tahu daripada siapa? You. Macam ni. Saya Ah. sama lah berkenaan orang lepas tu keluar beritahu kita ini projek lah. Tentang pelaburan ni lah. Dengan dia ada parti, coffee party ke, event ke. Ada jamuan makan lah. Jamuan So makan yang ke. sangat macam sangat grand. Dia lepas tu dia turut bagi tahu plan-plan investment. Dengan ada minum kopi dia lah. Sedap lah kopi dia. Okey lah, boleh tahan lah. Boleh tahan lah. Dah berapa lama saya kat dia beroperasi? Company ni bila starting ah? Tak maksudnya berapa lama dah saya kat ni beroperasi? Tahun, 2 tahun yang korang tahu. Untuk kopi ni lah. Ah, Kalau kopi I think 2016 2016, 2017 lah. Kurang. Ini pun cuma mungkin 1% dia orang saja. Saya rasa Ya. lah. 1%. Lagi investor lah 1% saja. Yang minum kopi itu lain, tak tahu berapa. Dan yang melabur ni agak-agak berapa ribu orang? Ha? Yang masuk pelaburan ni berapa ribu orang agak-agak? Anggaran lah. Anggaran 20,000 sekurang. 20,000 orang. 20,000 orang? Ya. Betul? Rasa lah. Anggaran Sekurang lah. lah. Anggaran lah. Ya. So ini